nasib tak berkulat. Kan tak laku pula. Sama macam tuan dia. Berhabuk. Cubalah bersosial sikit. Cari kawan. Cari teman. Tak bosan ke bawa dengan diri sendiri? Such a lonely kingdom, oh, you. Punyalah payah nak beritahu. Sampai peluh-peluh. Susah sangat ke? Ha? Ika 13 juta followers. Ha? Tak susah pun tegur orang. Tak sombong. Siap mesej kau lagi. Yang kau ni. Ada apa-apa semua diam. Ha? Tak tunjuk reaksi apa. Semua sama je. Suka diam. Sedih diam. Semua diam. Ha? Kau dah kenapa? Did you get my high?